Scoop bersama Fiza O. Hello. Selamat malam. Selamat kembali ke Scoop bersama saya Fiza O. I excited sangat. Tahu Fiza ni excited sangatlah malam ni. Of course lah. Kita teruja sebab kita bukan dapat seorang otai malam ini, tapi Scoop dapat menyekup dua artis veteran sekali. Maka itulah malam ini kita akan scoop habis-habis cerita-cerita mereka. Dan mereka ni bukan setakat setahun jagung dalam industri lakonan. Mereka telah pun berlakon dari mereka kecil lagi. Maka itulah dalam scoop malam ini kita akan tanyakan bagaimanakah mereka mula berlakon dan apakah perjalanan mereka, apakah cabaran mereka, cerita mereka. Dah bersedia? Kalau dah bersedia, kita akan scoop betul-betul perah cerita mereka malam ini dalam Scoop bersama saya, Fiza O. Jom! Kita membesar menonton wajah mereka dan juga mendengar suara lunak mereka di kaca TV dan juga di layar perak. Mempersilakan legend-legend filem-filem klasik Abang Rahman Rahim dan Abang Eddie Ali. Wah. Dipersilakan abang-abang kita. Dipersilakan bang. Terima kasih bang. Sudi datang hari ini, malam ni bang. Besar hati saya sangat. Sebenarnya Scoop ni kita akan nak scoop pengalaman, cerita. Kadang-kadang ni cerita-cerita pengalaman legend Abang Eddie, Abang Rahman. Awak hidup di era kegemilangan industri perfilman Singapura. Saya ada banyak soalan sebab saya mewakili mereka yang macam generasi yang we feel left out. Pengalaman yang sangat keemasan ketika era 60-an, 70-an. Jadi kalau kita mulakan dengan Abang Rahman. Abang Rahman sendiri, Abang Rahman membesar dengan keluarga yang seni, yang sangat berbakat. Mungkin dapat Abang Rahman perkenalkan semula pada generasi yang kurang kenal dengan era 60-an, 50-an, The Rahims waktu itu. Okey, arwah bapa saya Rahim Hamid. Dia seorang penyanyi lah. Tu jam tahun 50-an dia nyanyi kat Gay World. Kata orang tu Xavier Cugat. Gay World tu sangat besar waktu tu Gay World tu ya. Dia It's a tempat ramai musician lah. Macam Ahmad Jaafar, Ahmad Wanid. They play there. Then dia menang itu pertandingan. And wajah dia, suara dia tu macam Nat King Cole. So digelarkan dia tu Nat King Cole of Singapore. Ini adalah gambar ini keluarga kat Toa Payoh ni. Di Toa Payoh? Di Toa Payoh. Itulah, itu bapak saya. Okey. Mana mak saya. So kita nampak of course Rahimah. Ayahnya Abang Rahman, iaitu Cik Rahim, yang merupakan Nat King Cole Singapura. Yes. Sebelah kanan? Kanan is Rahimah. Sebelah kiri? That's my mother, arwah mak Mariam. Tak, Rosie dia Rahim. menangkap adik saya lagi satu, Hamidah Rahim. Dan saya tengah dukung adik saya yang kecil tu, Rosie Rahim. Ibu abang juga seorang binonita. Ya. Seniwati Mariam Baharom. Dia mula berlakon atas dorongan nenek saya lah. Kan? Tu jam dia cuba-cuba berlakon pasal nenek saya tu jam ekstra. Dan arwah datuk saya pemain gong di Istana Thailand dulu. Dan Abang Rahman sendiri juga adalah pelakon cilik dalam filem klasik juga. Ya. Tak salah saya umur dalam berapa ya? Civic 6 ke 7 gitu. Kita ada sedikit klip lakonan Abang Rahman. Berapa satu? 1 5 sen, Pakcik. 2 10 sen boleh tak? Tak boleh, Pakcik. Tentulah boleh, dek. Tak boleh. Makan satu mesti bayar 5 sen. Kau ada kakak yang besar di rumah tak? Tak ada, kami 2 beradik saja. Habis siapa yang goreng pisang ini? Mak Ma yang goreng pisang. Mak kau janda tak? Tidak, Mak ada laki. Bapak Ma gemuk lah. Bapak Mamang samseng. Satu kali bapak Mama tumbuk pakcik, gol nanti terus. Ya kah? Kalau begitu aku tak beli goreng pisang kau. Dasarlah pakcik ni panggil orang benar-benar tapi tak mau beli. Lah pakcik ni, lokek. Comelnya.
Itu cerita Masuk Angin Keluar Asap. Dan pelakon-pelakon dalam filem tu sama dengan Abang Rahman. Itu Pak Dola Sarawak arwahnya. Arwahnya Pak Dola Sarawak. Yang Ada Datuk kan, kepada itu Anita merupakan lah. Datuk Datuk kepada Anita Sarawak. Dan budak perempuan tu? Rahimah. Oh, Kak Rahimah. Itu pun kita tak tahu. Bawa balik sekolah. Kalau apa tu? Bapa bilang dengan mak, Yam, siapkan dua-dua ni, Yam. Bawa dia pergi studio. Datang makeup artist ni, dia bajukan kita, apakan kita, gini. Director arwahnya cakap, you say this, you say this. Keseluruhannya tu, kita tak tahu apa kita buat. Because kita tak tahu itu studio, kita tak tahu yang itu kita berlakon. Betul. Itu macam seolah-olah kita akan datang rumah orang, kau kena buat ginilah. Yang banyak tolong tu arah Pak Dola lah. Cu cakap macam gini, Cu cakap macam itu. Jangan kalang kabut gini. Pak Dola. Pak Dola. Dia Banyak membimbing Banyak waktu scene tu lah. Jadi Kalau- setiap pelakon bila kita berlakon tu, pelakon yang main tu akan mengajar kita. Macam mana nak supaya energi tu Match serasi. lah. Kalau Abang Eddie sendiri, Abang Eddie pun adakah you rasa macam rindulah sama kanak-kanak juga? Memang rindulah. Waktu sama kanak tu memang seperti Rahman juga lah kata tu, kita tu tak sangka kita tu berlakon. Jadi memang tapi kalau untuk dipanggil berlakon sekarang, saya rasa saya tak sanggup. Kita akan throwback sedikit. Ini adalah klip Abang Eddie. Ayah anda ada sembunyi dan perigi buta. Pergi masuk di dalaman, Mai. Betul, Nenda. Cik ada nampak. Ampun tuanku. Patik minta kenyataan yang jelas. Di mana Pangeran Agong? Ganjar, bila sampai? Itu tidak mengapa. Kucik, di mana ayahanda? Cik tunjukkan. Oh, sampai sekarang bayangkan inilah filem yang mungkin lebih 50 tahun lalu. Ya. Waktu itu umur abang baru 3 tahun lebih. 3 tahun lebih. Tapi ini filem yang kedua. Filem pertama Sate. Dan dalam filem Sate yang abang dapat award sebagai pelakon cilik luar biasa. Tapi award itu tidak persaya. Tidak persaya. KT yang simpan. Kira-kira kedua-dua filem pertama abang ni kira-kira filem yang ikonik. Sate dan juga Radin Mas. Radin Mas. Dan watak abang sebagai Tengku Cik. Tengku Cik. Sampai sekarang nama orang akan nampak abang Tengku Cik. Tengku Cik Itu yang orang akan kenal. Ya? Tengku Cik. Remaja sekarang, janji sekarang korang kenal dengan keluarga Abang Eddie. Kalau Abang Eddie pula macam mana? Arwah tok saya, Tok Yim, dia adalah pelakon filem, hero Melayu pertama dan juga pelakon bangsawan. Nenek saya Minah Yim atau dia panggil Minah Ketot. Oh. Jadi pun orang filem juga. Jadi kemudian ibu saya sendiri Nosia Yim. Dan ayah saya Ali Ahmad tapi dikenali sebagai Ali Samson. Dia pemain piano, pengubah lagu. Dan kemudian ada adik-adik saya sebelah, ada Edino Ali, Abi Saiful, saya sendiri, kakak yang menyanyi Melani Ali, dan begitulah susu galonya. Abang Eddie, berlakon dulu, sebab dulu ada 2 production house yang sangat besar. Jadi, Betul. Dan mereka juga ada sedikit persaingan waktu tu. Yang saya tengok akrab semuanya. Baiknya daripada show, sebab nenek saya sendiri pun dia freelancing. Kadang-kadang dia ke show, kadang-kadang dia ke cafe. Jadi kita tak rasakan even atuk sini pun Tok Yim, dia freelancer. Tapi awalnya dia dengan Shaw Brothers. Kemudian ke cafe. Jadi tak dapat saya rasakan yang ada persaingan atau perasaan seteru itulah kata orang tu macam Siapa yang offer tu kita pergilah. Kalau Abang Eddie ada 2 filem pada usia 3 tahun. Abang Rahman? 7 tahun? Saya sebenarnya filem 2 Melayu punya, 2. KT. Tapi saya banyak main foreign Dari pictures. KT? Foreign pictures. So dia datang ke Singapura, diorang nak filem kat Singapura. So diorang cari pelakon dah. So saya berlakon cerita first gambar Perancis, second one gambar Jepun, third one gambar American, fourth one Australian. Apakah peranan-peranan yang abang pegang dalam filem-filem tersebut? Semua jadi macam budak kampung. Tapi yang paling main saya buat filem Jungle Boy.
Jungle Boy. Little Jungle Boy. Ya, Itu ya. Famous, tahun ikonik tu. 70-an saya ingat. Ah, ah. Tapi saya berlakon mula-mula dengan Errol Flynn. Errol Flynn ni dia pelakon pedang. In America. Robin Hood. Errol Flynn, Robin you Hood, know, right? yes. Anak dia, Sean Flynn. Lepas tu saya berlakon filem Jepun dengan Allahyarham Bila Wanita Siput Sarawak. Saya rasa kita ada banyak cerita yang dari zaman-zaman lama yang kita nak raikan. Kata orang pencapaian, saat-saat tidak dapat dilupakan. Dan kita ada banyak lagi segmen yang akan kita adakan selepas ini. Okey. Jadi jangan ke mana-mana sebab selepas ini kita kembali dengan segmen permainan dalam Scoop bersama Fiza. Oh, Abang Eddie dah tak dua ikan bang? Jangan tegur. Oh, jangan tegur bang Ada satu pinggan makanan buah-buahan tu. Aku nak kau makan dengan rakus. I tengok my father said, what is this? Baik, kita dah sampai ke permainan pertama kami bagi Scoop bersama Fiza. Kita bersama dengan dua abang-abang legend kita, Eddie Ali. Peserta kedua kita adalah Rahman Rahim. Dan ini adalah permainan yang paling macho. Memang Sebab dulu abang-abang memancing kat longkang. betul. Sekarang kita memancing atas meja. Jadi, macam kita memancing tepi laut, memancing ni perlukan kesabaran. Betul. Jadi dia perlu fokus, tangkap dan kita nak tangkap sebanyak mungkin ikan dalam masa 90 saat. Kita mulakan dari sekarang. Lambatlah. Hai. Okey, dapat. Abang Eddie dah tangkap dua ikan bang. Malam ni masak satu bang. Jangan tegur. Jangan tegur bang I tak kasih pressure tapi Abang Eddie dah banyak Tahu, tapi dia memang suka fishing apa. Lagi 30 saat. 30 saat lagi. Dia dapat banyak ini. Abang Eddie dia boleh buat lauk. Abang Eddie boleh buat lauk untuk seminggu. 5 saat kan? Dah gigit tapi tak nak keluar. 5, 4, 3, 2, 1, berhenti. Actually, I nak kira untuk menghormati pertandingan. Ya, tapi memandangkan dan nampak sah Abang Eddie menang. Jumlahnya lagi banyak. Ya, tak payah kira lah abang Tak payah. Sebab kita tak menghormati kontestan Betul. Tapi nampaknya pemenangnya adalah Abang Eddie. Baiklah. Tapi tetap geng abang Okey, tak apa bang. Kalau lauk abang tak cukup untuk masak, abang Ambil boleh kongsi ya. ambil ikan abang Eddie ya. Baiklah, dengan ini jom. Kita ada banyak nak tanya ni. Nak Jom. tanya. Abang Eddie, Abang Rahman. Kita balik ke sofa. Baiklah, kita dah sampai ke segmen iaitu Scoop Kini dan Scoop Kuno. Kalau Abang Eddie, bila bekerja 3 tahun ni, ya kadang-kadang ni kita tahu kan, kita pun tak minta payment. Tapi bila Abang Eddie dah besar sikit, adakah Abang Eddie pernah bertanya, Mak, dulu kan time orang berlakon, dapat terima bayaran tak? Tak pernah pula kita bertanya. Tak pernah. Langsung sekali pun tak pernah bertanya. Adakah Abang ni pernah rasa terpaksa macam, tak nak lah, malas lah, tapi buat je lah sebab mak suruh? Waktu saya bermula pun, itu adalah kerana ibu saya seorang jurutari di Cathay Grace. Jadi saya adalah anak yang sulung. Jadi ke mana-mana aja ibu pergi, saya ikut. Kerana saya waktu kecil saya tu candi. Saya tidak cengeng, tidak gembeng. Apa kau buat apa, aku buat bodoh je. Jadi waktu itu Mr. Basker. Jadi Saya Mr. Basker tu pengarah? Pengarah. Jadi Mr. Basker nampak dia dekati ibu saya tanya, Nosia, kalau saya ambil Eddie berlakon, dia mahu tak? Jadi ibu bilang, Mr. Basker tanya sama dia lah. Jadi saya bilang, enggak lah sebab enggak tu pasal saya tak tahu itu berlakon. Sebab berlakon ni perlukan komitmen. Nak belajar skrip. Waktu saya kecil dulu yang jadi coach dialog saya adalah arwah Mustafa Ma'ruf. Wah, legend tu. Dan waktu itu pula saya ingat semua dialog orang lain semua. Jadi ada satu ketika tu arwah Pak Putih Lawak. Jadi selalu kita tunggu queue. Jadi bila queue tu ada baru kita dapat sambut kan. Jadi bila queue tu tak tiba saya tak jawab. Jadi director Mr. Basker, Eddie, apa pasal tak ada jawab? Pak Putih tak cakap ini?
Jadi my cue is not there. Jadi sejak itu jadi arwah Pak Putih Luak tu jadi bahan lah. Dia kata, Pak Putih Luak kena main. Waktu itu memang just pada saya itu satu permainan. Jadi tidak rasa ini satu alamak tugas berat lah, leceh lah. Cuma itulah saya bilang tu bila filem Pontianak kembali. Baru saya rasa itu saya dah sekolah lah kan. Jadi sekolah Dia besar sikit, dah faham. mana nak sekolah, mana nak ini kan. Tetap kita laksanakan tugas itu. Lepas tu banyak-banyak dipanggil lagi, saya tolak lah. Abang Rahman kata, okey saya buat sebab bapak suruh, mak suruh dan awak buat sebab okeylah. It's playing, it's fun. Tapi pernah tak melalui sebarang audition selepas itu? Ada. Lepas gambar Jepun, lepas tu bapak panggil, lepas ni pergi audition. Macam, what? Macam, yelah kan, pergi audition. So, director pun datang. Okay, listen. Ada satu pinggan makanan buah-buahan tu, aku nak kau makan dengan rakus. I tengok my father said, what is this? He said, just do it. Bapak tak cakap banyak. Just do it. Dia suruh kau makan tu buah, makan je lah. Tapi saya tak tahu ada kamera. Saya tak tahu ada mic. Saya tak tahu tu semua. Saya not in my mind tau. Dengan rakusnya saya makan. Dah habis. Setengah jam lagi. Rahim, we'll take your boy in. Cakap gitu aja. Tapi dalam audition tu, waktu saya datang, satu line tu sampai keluar kat Jalan Buloh Perindu. They audition a lot of boys. Dulu Abang Rahman ada tinggal di quarters. Dulu quarters tu disediakan untuk para pelakon dan keluarga mereka. Jadi kan dia jagalah kru-kru dia. Itu di Buntik Road tak salah saya. Di Buntik Road. Itu bukan, itu signed by Shaw Brothers. Diorang assign, diorang kasih kontrak 5 tahun, 10 tahun. Dia ambil itu tapak benda tu. Diorang buat itu Rumah lah. So rumah tu ada 3 bahagian lah. So belakang tu sekali, kalau tak salah saya, arwah Jin Samsudin lah tinggal kat situ. Depan second lane tu yang saya tahu arwah Samsudin. So yang depan sekali tu bila masuk jalan tu, S. Sudamaji, Omar Swita, Kak Normadia, Syarima, siapa tu, Wak Mustajo dan makcik saya dengan pakcik saya. So saya tak tinggal situ. Saya ni selalu diletakkan di situ pasal bapak nyanyi malam. Jadi kadang-kadang mak syuting sampai malam. Bila diorang sewa kat situ, saya selalu datang situ, diletakkan situ malam baru. Calcare lah kirakan tu. Calcare lah. So kalau tidurlah. Kalau nak mak mbak. Tinggal di mana abang? Abang tadi jauh juga? Saya Toa Payoh? tu jangan kat Toa Payoh. Toa Payoh. So jadi mak hantar je. ke... Mak ada pergi kereta kan. Dia campak kat situ lah. Campak kat quarters tu? Yes. Wow. So that is the quarters that kita tinggal itu bertahun. Kena tu quarters artis tu Artis. Itu quarters biasa tu? Tak biasa. Tak semua orang boleh masuk. Tak ada gate, tak ada apa. Baik Islam macam automatik. Saya fikir, kenapa tak ada orang berani masuk? Ya. Dia segan. Agak orang segan. Segan nak masuk. Kalau sekarang ni orang dah masuk dah. Orang dah masuk. Orang ambil story dah. Betul. Tapi sekarang dah. Ada dah rasa hormat. Yes. Itu tempat-tempat para selebriti, seniman, masyarakat peminat dulu lain lah. Beza. Tak lagi pun seniwati dulu lain juga. Mereka tidak begitu macam orang kata muka aku dipampang. Macam sini. Tak, diorang tu macam eksklusif. Sebelum filem aku keluar, aku tak boleh keluar pampangkan muka aku ke sana sini, jalan pergi restoran ke apa, tak boleh. Perap kan. So when they come out, macam kata kita pawagam Rex. Bila diorang masuk kat red carpet tu, it's like, wah, that's a star. Dia punya wow factor. Wow factor tu. Wow. That is a star. Susah tau nak jumpa Sadia. Susah tau nak jumpa Syarima. Susah tau. Susah. Keyword, susah. Pasal dia really jaga diorang punya penampilan tu, dia jaga. Kalau Abang Eddie membesar di kalangan juga skuadron yang sama? Tidak. Saya tinggal di rumah sendiri. Di Bushy Park dan juga di Jalan Masjid. Jadi saya tu bercampur dengan orang kampung lah. Orang kampung Pacitan semua. Jadi waktu itu pun saya tak merasakan diri saya ni macam artis. Aku star. Aku artis tak. Biasa je. Main longkang. Tangkap ikan kat longkang tu. Jadi tidak rasakan apa-apa. Maybe pasal I budak kecil lagi. Jadi kita tidak rasakan yang kita ni lain dengan yang lain. Bila awak dah membesar dengan hal-hal macam gini, you tak rasa
benda ni sangat gah tau. Dia rasa macam, yelah, dia kerja. Ya, saya Dia anggap itu sebagai satu pekerjaan. Betul. Dan bukan satu perkara Betul. yang perlu untuk dibangga-banggakan sangat. Betul. Dulu tak ada courses. Mana kita ada courses? Yang old school kan. Kan. So macam maknya, kau boleh menari. After 2-3 film, okay, kau choreograph. Jadi lah. Macam itulah. Tapi kalau macam ibu saya pula pengalaman dia tu dari bangsawan. Dia boleh bersilat, boleh apa semua. Yes. Dari ibu. backstory lah. Yes, daripada situ. Even arwah nenek saya, Nek Menah, she can do the split. Puh. Waktu itu. Ya. Jadi, causes orang tu dalam rangka bertugas di bangsawan tu. Tak ada betul-betul macam, Tidaklah, okey, tidak. masuk dalam kelas kita, No, kita belajar sama-sama. Mak saya ceritakan saya, waktu dia berlakon dalam cerita Tak Salah Saya, Anjuran Nasib ke apalah itu. Yang mak joget. Mak boleh joget, mak joget kaku je. Kau tahu siapa koreografer dia? Yang tak tahu? Tony Castello punya mak. Tony Castello punya mak ni, dia Russian. Dalam studio ni, mak cakap, kalau joget Astraten, yang dulu kan joget Jola Juli Bintang 3 style ya. kan. Dia pegang cane. Lift up your leg. Lift up your leg. Until you lift up your leg. You swing your arm, act like you like a swan, and you do it. Or not just sebat. Mak kena sebat lah. Ya, mak kena sebat. Tapi mak belajar satu. Kita kalau nak sesuatu, taruh itu tekad kuat. InsyaAllah kita akan berjaya. And she did it. Wah, berbeza lah dulu sekarang. Sekarang kalau masuk studio bawa rotan, besok kena komplain. Okey, kita nak tanya nanti. Apakah beza dulu punya disiplin dengan sekarang? Mesti you all ada pengalaman banyak punya. Kita akan tanya lagi banyak dari Abang Rahman dengan Abang Eddie selepas ini dalam Scoop bersama Fiza O. Game kita untuk abang-abang kali ini adalah game charade. What is that? Muka dia punyalah bengis. Taklah. Eddie Ali ni siapa? Penyanyi Kita kembali ke segmen permainan dalam Scoop bersama Fiza O. Of course dengan legend-legend filem-filem klasik kita Abang Rahman dan juga Abang Eddie. Dan kita tahulah orang-orang berlakon ni, orang-orang seniman ni, mereka kadang-kadang tak perlu untuk berkata-kata pun. Dengan gerak-geri, dengan gerakan mata sahaja, tangkap dah apa perkataan dia, apa yang nak cakap tu. Maka itulah game kita untuk abang-abang kali ini adalah game charade. Untuk awak lakonkan ataupun isyaratkan sesuatu dan akan teka apakah perkataan, apakah frasa, apa yang you nak cakap. Jadi kita ada 2 kad di sini. Kita akan berikan kad yang pertama ni pada Abang Eddie. Jadi Abang Eddie akan lakonkan pada Abang Rahman. 1, 2, 3. 2 perkataan. Yang pertama, mata. Wait, what is that? Mata. 1. Aku pun bingung. Oh, dengan persaaan dah? Dah. Dengan persaaan dah? Game. Dah game. Perkataan kedua adalah 3. Betul. Apakah yang Abang Eddie cuba katakan tadi? Mata 3. Tak, madu 3. Madu. Apa Jadi yang kita tu bang? Itu yang aku tak... Apa yang tu? Adakah Like, abang I'm cakap watching you. isteri aku kalau kena madu dia cocok mata aku. gitu ya. Like I'm watching you. I'm watching you Okey, yang ini adalah khas untuk Abang Rahman. Lakonkan pada Abang Eddie. Okey. Boleh? Okey. Baik, 60 saat untuk Abang Rahman. Kita mulakan dari sekarang. 3 perkataan. Pertama, ludah, gigit, lidah, buang, kunyah, Okey. pening, bingung, garuk kepala, cubit, kulit, kacang lupakan kulit. Oh, betul! 2
Dua dia dapat markah. Awesome. Tapi Abang Eddie, nak tahu apa dengan madu? Mata, setengah ma. Ma. Jadi kalau 1, 2, 2, ma, du. Oh, pecahan orang seni. Oh. Bila orang seni berkarya, kita kurang memahami. Maka itu kita benar-benar laah. Madu di tangan kanan. Yes. Lemah. Du. Baik. Okey, sekarang ni kita dah masuk ke satu lagi segmen mini kita iaitu Scoop Jarang. So, scoop jarang ni adalah perkataan yang ataupun adalah play on words bagi perkataan asalnya serkap jarang. So, apa yang berlaku adalah penerbit kita pergi online. Tengok selidik, tengoklah kalau ada komen ke yang boleh menyakitkan hati ke. Untuk Abang Eddie dengan Abang Rahman, mungkin boleh terangkan ke, boleh luahkan perasaan ke tentang komen tersebut. Jadi kita mulakan dengan Abang Rahman dulu. Abang Rahman dipersilakan ke hot seat kita. Inilah kerusi panas kita untuk Abang Rahman dapat ke sini. Baiklah, kita akan lihat apakah komen-komen yang penerbit telah pun dapat jumpa online tentang Abang Rahman. Yang ini, pertama, pernah nampak kat luar. Muka dia punyalah bengis, tak berani nak tegur. Taklah. Saya tak bengis lah. Memang Saya very friendly lah. Tapi cuma mungkin lah. Mungkin wajah saya begini kan. Saya kalau berbual dengan orang, saya fokus. Mata saya tajam. Saya macam, yes, I'm listening to you. I tengah dengar you. Saya nak vouch, Abang Rahman memang very, very friendly. Awak cakap tanya sikit je, dia akan tahun 1979. Okay, next one. Bila senyum, I just cannot. Cannot. Oh, yang ni tak baiklah. about Sorry lah, gigi uncle. dia. Sorry, Yeah, gigi. okay. Bila I pasal have a sweet uncle. tooth. Sweet tooth. I have a sweet tooth. So, same. Saya tak pernah jaga. Ya, so akan buatlah. Orang komen ni pun nak kena buat juga, Tak payahlah. Dia buat dia kena buat betul-betul punya ayat tu, Mungkin dia tak ada gusi. Dia tak ada gusi tu. Tapi kadang-kadang, kita teruskan kehidupan kita because that's life. And that's the character yang diperlukan, kan? Okey, seterusnya bang. Adik-beradik Rahimah Rahim ni, semua terror speaking, English dia baik apa Kak Tanglin? Pasal kita sekolah English stream. Tapi tak pernah feel dalam bahasa Melayu. Saya dapat sentiasa pas bahasa kedua saya dan saya dalam esei ataupun tulisan ataupun percakapan saya masuk dulu kan ada club debate lah apa. Saya cakap Melayu dan cakap English. Saya very impressed dengan bahasa Abang Rahman. Melayu Abang Rahman lancar, bahasa Inggeris sangat lancar. Saya suka baca buku. Dulu saya ada satu guru, always have your dictionary next to you. Mesti ada kamus. Awak tak tahu, Tunjuk awak pada buka. kamus. Jadi saya peminat dulu nak jadi pembaca berita sebenarnya lah. Jadi apabila saya baca berita harian, saya tak faham perkataan kan. Saya akan terus buka kamus dan saya akan ini. Jadi saya gunakan perkataan tu dalam saya punya lafazan Hari-harian. Untuk luasan kosakata tu, Yes. Hebat. Terima kasih terbuka untuk Abang Rahman. Thank you. Terima kasih Abang Rahman. Okay. Sekarang ini kita akan mengundang Eddie Ali ke Hot Seat. Baiklah, kita akan lihat apakah antara screenshot yang penerbit jumpa. Okey, yang ni. Pertama sekali, apa pasal Eddie Ali tu nak ikut Aksaman Kawal Tak payah nak step fierce lah. Kalau yang pertama ni, sebelum American Idol, kita dah ada ini dulu. Dah ada pertandingan nyanyian. Yes, sebelum ini. Dan saya pula tak pernah nak ikut-ikut Simon Cowell. Tapi yang saya tegur adalah yang nyata. Dan maksud saya bukanlah mencari kekurangan awak. Tetapi untuk memperkuatkan strength dia di bidang nyanyian. Dan memangnya saya rasa itu adalah juga style Abang Eddie bercakap sebenarnya kalau backstage juga. Yang ni, tak habis-habis. You're there. Tak ada komen lain ke? Kalau you're there, yang maksud saya tu, bila dia sudah sampai ke tahap yang mana saya mahu. Kepuasan. Itu dia. Saya kata, you're there. Oh, there. You're there. Okay? Jadi kalau saya pun tak seharusnya kita jadikan isu tentang you're there, you're not there. Tetapi kalau yang lebih patut saya tak kasi hati langsung, tetapi harus dipertikaikan, diorang ni boleh menyanyi ke tidak? Itu dia. Tetapi memang sudah jadi tanggungjawab juri. Kadang-kadang yang kita tegur tu kena pada yang orang suka, yang orang minat.
Jadi dia tu agak rasa terkilan, apa pasal dia ni cakap gini kan. Tapi memang bukan saya ni kurang kosakata. Tetapi saya bilang tadi kan macam kita tidak diberi masa yang begitu panjang untuk kita berhujah atau untuk kita beri kuliah. Abang ini sebenarnya adalah antara juga orang sangat bilingual ya. Dari segi bahasa Inggeris juga bahasa Melayu. Saya. Dan yang terakhir sekali, yang ni. Seriously guys, Eddie Ali ni siapa? Penyanyi Apa lagu famous dia? Okay, sebelum Calibers, saya... Calibers by the way, kumpulan yang waktu tu famous tahun era 70-an, 80-an? Yes, 80-an. 80-an. Jadi Calibers itu terdiri daripada saya sendiri, adik saya Dinor, pakcik saya Abby dan sepupu saya An. Dan kami adalah kumpulan boy band lah kononnya kan. Kita waktu itu album kita terjual sebanyak 25,000. Jadi kalau itu dah kira macam satu yang boleh dibanggakan lah. Sebab waktu itu kita tidak ada social media. Ya. Adakah dulu bila abang buat show kan? Atau macam apa tu gadis-gadis kejar-kejar Abang Eddie. Tak adalah sampai kejar-kejar van kan, bahayakan diri diorang kan. Cuma pernah kita kalau kita turun pentas tu bila nak keluar kan adalah kata nanti dikerumuni. Oh, ada security guard lah. Security guard adalah 2-3 orang. Tengok. Okey, itu dia. Abang Eddie dulu jalan security guard. Tu je. Kau ada. Tapi show kita tu di Malaysia lah. Di Malaysia dan di Brunei. Kita selalu kata nanti kerana macam takut orang nak mencederakan kita. Tapi tidaklah. Kita ni siapa lah kita orang nak cedera-cederakan. Alah, dulu besarlah sangat. Okey, Abang Eddie dipersilakan untuk kembali ke sofa yang selesa ni. Dan sebenarnya Abang Eddie, itulah antara yang perkara yang mungkin millennials tak kenal, Gen Z tak kenal, tentang sejarah perjalanan kehidupan Abang Eddie dan juga Abang Rahman yang lakukan macam-macam karya seni. Abang Rahman juga penyanyi. Dulu dengan Rahimah kecil-kecil, tapi saya tak minat sangat. Pernah buat lagu dengan... Oh tak. Saya pernah? tulis lirik untuk Rahimah. Oh ya, saya tak ingat Kak Demar ada cakap. Saya Kak Demar ada pernah bekerjasama dengan album-album dia tu, saya tulis lah. Tulis. Tapi memang abang tak minat menyanyi lah. Saya more into acting. More into suka menyelami jiwa, suka... because my favourite subject dulu sekolah, history and literature. Literature, So memang dua ni memang favourite saya. Yeah. Tak pernah saya fail lah. Selalunya akan cemerlang lah untuk subjek-subjek ini ya. Alhamdulillah lah, so far. Saya sebenarnya ada banyak soalan nak tanya kepada Abang Rahman juga Abang Eddie tentang pelibatan seni juga. Mesti ada highs dia, ada cabaran-cabaran yang mungkin ada orang macam nak kongsi segan, takut kalau rasa kalau kita kongsi ni sesuai ke tidak kan. Yeah. So, kita akan tanyakan kalau selesa untuk kongsi sama sebentar nanti untuk segmen terakhir. Scoop dalam-dalam sebab kita akan mendalami lagi sejarah pengalaman Abang Eddie juga Abang Rahman selepas ini. Jangan lupa untuk terus bersama kami dalam Scoop bersama Fiza O. Saya ni kecil-kecil tak pernah duduk dalam studio. Orang tengah rehearsal, saya lari satu studio. Disebabkan kita, production itu akan terganggu dan akan sampai melarut sampai ke malam. Diam tak diam, dah ke segmen terakhir untuk Scoop bersama Fiza O. Dan ini adalah segmen yang kita beri nama sebagai Scoop Dalam-Dalam. Tadi dah banyak kita tanyakan kepada Abang Eddie, Abang Rahman yang telah banyak berkongsi dengan kita imbasan-imbasan lalu. Tapi Abang Rahman ni, kalau kita tengok Abang Rahman, dulu mulakan dengan filem. Dan lepas itu telah pun diberikan peluang untuk berlakon dalam sitcom pertama. Ever. Dan itu adalah sitcom yang sangat ikonik. Sampai sekarang kita akan ingat iaitu Pak Awang Temberang. Ya. Pada tahun berapa bang? tahun tak salah 60 lebih 60 lebih macam itulah. Dan kalau sitcom waktu zaman macam itu, adakah ia hari-hari ke, tiap minggu sekali ke? Oh, tidak, hari-hari. Hari-hari? Hari-hari. Kalau break pun it's about maybe 2 weeks satu kali lah. Dia cuti lah. Tapi shoot dia bukan macam sekarang. Sekarang kita boleh cut-cut kan. Dulu dia pada masuk pagi, buat blocking apa-apa, sampailah pukul 1 pagi. Kadang-kadang pukul 12 malam. Tu jam kan kalau di cocktail kan kena turun. Kan? So kita have to go back by that way lah. Kadang-kadang taksi tak ada, things like that lah. Oh, ini gambarnya ni? Ni gambar dia.
Tu Rahimah, tu saya. Ini semuanya, ni kira kan macam full team lah. Yes, this is the Ini family. dekat Hill. Abang arwahnya Abang Mustafa Ma'ruf pun ada. Yang sebelah Mak Inon. Sebelum, Sebelah tu Amijah, sebelah Mustafa Ma'ruf. Dan sebelah Mustafa Ma'ruf yang belakang Mak Inon tu Handsome, Musa eh? Fakir. Oh, yes. Oh, SM Alkaf. SM Alkaf, sorry. SM Alkaf. SM Alkaf. Zain Mahmud yang Cimata tu. Mahmud Cimata. Yang the biggest producer executive Basirun Jumat. The man with the white shirt. Ni tahun berapa bang? Tu Emija, right? Emija. Habis arwah Salim Bacik. Saya ni kecil-kecil tak pernah duduk dalam studio. Orang tengah rehearsal, saya lari satu studio. Yelah, Dia cari. 10 tahun. Dia cari. Cari kat kantin dengan Rafiq Abuang. Ah. Kadang duduk. Ah. Kan? Duduk dengan penyanyi-penyanyi yang macam lama-lama lah. Penyanyi lama-lama kita kan. So kita duduk lah. Hello aunty, how are you? Sibuk. Kepo. Kita tak nak baca. Tak baca. Tapi bila on, auto lah. Macam mana tu bang Dia datang. Pasal apa tahu? Bila kita berlakon tu macam, saya dalam keluarga ni, this is my father, this is my mother, this is my sister, this is my auntie. That is, Dah masuk the focus is there. Tak tahu, kalau awak tanya saya macam mana, saya tak tahu. Tapi itulah yang saya rasa. Cuma dulu kamera tak macam gini. Dulu kamera besar macam robot kan. Kan? betul, Yang betul. besar-besar kan. Yes. So dia orang ada screenshot kat tepi tu, dia punya shot apa kan. Kalau kita kasih salah dialog, cut. Dia main balik tau. Pasal kita kena really precise. Betul-betul Precise. But we make mistakes. Yes, we do make mistakes. Abang Adi pernah tak berlakon tempat studio yang apa tu kata Abang Rahman tu kamera robot? Pernah berkelip bukan bintang, Baik-baik manis? Baik-baik manis, dan ada lagi 2 drama TV lah abang buat. Tapi memanglah kalau apa-apa pun yang penting komitmen, Yes. dialog, supaya tidak kita mengganggu rakan-rakan yang telah hafal dan sedangkan kita dah masuk santai je. Jadi kita tidak mahu yang disebabkan kita, production itu akan terganggu Terjejas. dan akan sampai melarut sampai ke malam. Itu dia. Adakah you rasa lah disiplin yang ada di kalangan pelakon dulu lebih tinggi lagi ada punya level dari sekarang? My POV is this. Dulu lebih, kata orang tu lebih penjiwaan dia tu dan komitmen begitu lebih. Sedangkan yang ada yang tidak langsung boleh membaca tetapi dapat menjiwai. Jadi itu bukan calang-calang. Memang. Orang dulu dia expectation is beyond. Beyond. Diorang tak ada kasih muka. Especially when you do rehearsals. Beyond macam mana bang? Beyond tu macam memang saya tak suka sekali buat dubbing. Sebab kita dah berlakon. Lepas tu lagi 1 minggu dia panggil kita masuk studio. Dia ambil tu screen yang besar. Sekarang dia bilang dengan kita, okay, buat macam mana awak lakon tu, nada tu nak sama, ceria dia nak sama, mood dia nak sama. And it takes a lot of takes tau. Salah. You tengok muka dia ketawa. Sebab saya berdialog macam ni. So kita, sampai saya kadang-kadang menangis dengan bapak saya. I cannot do it lah, Pak. I just cannot do it. Saya cakap gitu tau. No, you have to do it. Nanti datang, siapa-siapa yang lalu situlah. Malik Selamat ke Pak Dul Akas. Datang lah situ. Dah tahulah. Boy, apa pasal? Kena marah. Oh, iyalah. Saya tak boleh lah. Cakap tak boleh. Nangis tak bang? Nangis. Saya nangis. Dan itu satu pengalaman yang sangat, satu keemasan bagi saya untuk belajar. Of course, saya nak tanya kepada you bang. Sebab you cakap berbakat. You tak pernah explore industri Malaysia Saya memang di offer. Abang saya, arwahnya panggil saya. Oji Ahmado panggil saya. Tapi arwah Abang Mus pun panggil saya. Ramai. Ramai pasal diorang datang tengok arwah mak saya. Ya. Kat Singapura dengan diorang datang. Mak kadang-kadang dengan bapak ada show kat Malaysia. Cuma hati saya ni, saya cakap, kalau semua pergi Malaysia, apa hal Singapura? Yang saya sekarang ni, impian saya ni, ada pelapis yang bagus. Pelapis yang betul-betul nak berlakon. Ya. Demi untuk industri. Jangan setakat glamour ataupun apa. Berlakon betul-betul. Ikhlas daripada hati. Itu harapan abang Ya, saya berharapan. industri lakonan di Singapura. Ya. Untuk Bukan to challenge tau. Bukan to challenge any other Bukan, one. bukan, Make industri kita tu have that identity sendiri. Dia punya label tau. Oh, these are Singapore actors.
Abang Edi pun tak pernah pergi Malaysia Kalau tengok ikut Kalau adik show abang. adalah, kalau show ada, Oh, ada. tapi pernah juga diajak oleh Abby. Ha. Tapi saya tak mahu. Kenapa? Marah kenapa? Gitu ya. Nah lah, pasal saya sudah ada kerja yang stabil dan kedudukan yang baik. Abang tu abang dah berumah tangga lah. Belum lagi. Tetapi saya tidak berani untuk mencuba atau untuk meneroka. Dan pula lepas tu pula apatah lagi bila saya sudah berumah tangga. Jadi pada saya jangan stick to my day job lah. Saat kita dah sampai ke segmen dari kasih scoop. Ini adalah segmen di mana kita ada kotak penghargaan di sini yang ada sedikit hadiah, yang ada sedikit tanda mata ya untuk orang yang abang ingin tujukan dari kasih scoop ni. Dan paling penting sekali dalam sini ada sebuah kad. Sekeping kad ni untuk abang tulis nama orang tersebut dan juga mesej untuk dia. Mungkin ucapan maaf ke, terima kasih ke, penghargaan ke, terpulang pada abang. Abang bacakan untuk kita. Pada siapakah abang tujukan dari kasih scoop ni? Oh, Dan mesej dia. Tujukan pada isteri saya. Alah. Terima kasih atas support dan pengorbanan you selama ini. Saya nama isteri abang. Zaitun. Alah, cantiknya nama untuk isteri abang Zaitun. Ya. Terima kasih atas segala pengorbanan. Ya. Alah. I think dia yang paling terdekat lah. Yang mengerti kita punya pengorbanan. Bangun tidur kita tak cukup. Kita punya cara kita punya bila kita dalam sesi berlakon tu, waktu tu, the journey, the path tu, dia beralah, dia sabar, dia tahu pasal aku ni berumah tangga dengan seorang Seniman. seni, dia perjalanan hidup dia macam gini. Jadi sebelum tu kita dah terangkan, I may be at home, I may not be at home, kan? Tapi apa pun hati I memang tetap kat. Alah. Itu bagi saya Apakah pengorbanan terbesar isteri abang yang abang rasa macam abang tak dapat Dia tak pernah membalas? ganggu saya. Ya. Tak pernah. Bila saya shoot tu tak pernah WhatsApp, tak pernah. Apa masalah yang dia kecil ke besar ke remeh temeh, dia akan solve sendiri ataupun dia tunggu saya balik. Tapi nama, bang, apa? This one, kok tak ada. Itulah selama ni lah. Jadi saya tak suruh dia gitu, tapi dia tersendiri faham. Jadi begitu juga arwah mak saya dengan bapak saya. Mak saya kalau berlaku, bapak saya is trust lah. Loyalty dengan trust. Hidup aman. Setuju. Abang Setuju. tulis pada siapa bang? Orang rumah saya, Siapa nama orang rumahnya? Farida Sairi. Dan ucapan saya adalah thank you for being such a wonderful wife and mother to our children and grandmother to Lana and Saif, my grandchildren. Kita tu nakal, tetapi macam mana terbang jauh pun kita balik ke sarang. Kita tidak akan menjadikan isu yang bukan-bukan. Sebab apa? Kepercayaan itu telah diberikan kepada kita. Dan kita pergi ni pun bukan main-main kerana tugas. Jadi memang tidak pernah ada distraction lah tanya, bila nak balik? Tak. Terima kasih banyak Abang Rahman, Abang Eddie berkongsi banyak sangat antara pengalaman perjalanan kehidupan Abang Eddie dari kecil lagi, 3 tahun lagi, dari zaman sekolah. Kau pergi siap, pergi berlakon. Jadi jangan lupa untuk kita dalam ramai lebih lagi memahami sejarah. Jadi when you appreciate, bila awak menghargai, awak akan jadi orang yang lebih lagi dapat mencedok scoop benda-benda yang bermanfaat yang boleh jadikan dalam industri hiburan a better person, lebih lagi berkarya, lebih lagi berdisiplin, hopefully kan. Terima kasih abang berkongsi dengan kami separuh ataupun
sekelumit dari sejarah abang. Sekelumit. Sekelumit sahaja. Sebab lagi banyak yang perlu untuk kita dengar dan kita dapat garap dan dapat kita pelajari. Tapi banyak lagi episod Scoop sebenarnya yang kita akan undang lebih ramai lagi para selebriti yang akan meluahkan, menceritakan pengalaman hidup mereka, akan menceritakan mungkin rahsia-rahsia mereka. Jangan lupa untuk terus ikuti kami untuk episod-episod akan datang bagi Scoop bersama Fiza O.